Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua tuan dan puan? Alhamdulillah, sahabat-sahabat FB semua. Hari ini kita akan kembali dengan satu tajuk yang akan menikam mati anda semua. Tajuk dia adalah kepala semak membuatkan anda lambat berjaya dalam hidup. Okey, kepala semak. Okey. Tuan dan puan, kali ini saya ada sedikit apa? Saya ada sedikit analogi nak buat tuan dan puan. Okay. By the way, saya Faizul Liquan tuan dan puan. Saya ni suka berkongsi dengan kawan-kawan di FB. Okay. Mana saya dapat idea ni? Daripada macam tempat tuan-tuan, saya dapat daripada buku, daripada tempat pembacaan saya, daripada saya punya apa yang saya tengok. Okay. So, saya saja nak share lah. Idea ni semua adalah idea orang lain. Saya just sampaikan saja tuan dan puan. Boleh ke boleh? Okay, cantik tuan dan puan. Okay, tuan dan puan, cuma saya bawa dalam konteks yang saya nak bincang lah tuan dan puan, supaya anda boleh manfaat daripada tu. Okay, so tajuk kita hari ini adalah kepala semak punca anda lambat berjaya dalam hidup. Tuan dan puan, kalau anda perasan tuan dan puan, kita ni kadang-kadang sangat jelas dengan apa yang kita nak capai dalam hidup kita, tetapi kepala kita semak dengan macam-macam informasi, dengan macam-macam cadangan, dengan macam-macam kreativiti, dengan macam-macam tuan-tuan. Dia semak tu, semak-semak. Tuan-tuan tahu tak maksud semak ni? Semak ni tuan-tuan dan puan, kita macam-macam benda kita nak buat dalam hidup kita. Dan itulah puncanya kita gagal kadang-kadang. So hari ni saya nak tunjukkan satu perkara kan, yang membuatkan kita lambat berjaya tuan-tuan dan puan. Saya panggil dia adalah kepala semak tuan-tuan dan puan. Kepala saya ni tak semak lah tuan-tuan dan puan dengan rambut kan. Tapi saya tak nak tuan-tuan pula jadi kepala semak tuan-tuan dan puan dalam hidup tuan-tuan dan puan. Okey? Boleh ke boleh? Cantik tuan-tuan dan puan. Okey? Okey, cantik tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan dan puan, bagi yang baru menonton video, tajuk kita adalah kepala semak punca kita lambat berjaya. Okey? Cantik ya? Okey, tuan-tuan dan puan. Mari kita mulakan je lah pada mereka yang terlepas, mungkin boleh tengok balik pada wall saya lah. Okay. Tuan dan puan, kita ni bila nak buat sesuatu, contoh kata kita nak buka bisnes, kita nak buat itu dan buat ini, tak kira lah apa-apa saja tuan dan puan, sebenarnya otak kita ni tuan-tuan, dia macam taman tuan-tuan. Macam taman. Okay. Tapi taman tu besar sangat saya nak bawa. So saya bawa lah pasu bunga tuan-tuan dan puan. Okay, pasu bunga. Tuan-tuan sebenarnya di awal kita nak masuk mana-mana bisnes, dalam mana-mana kerjaya tuan-tuan dan puan, inilah kepala kita sebenarnya. Maksudnya kita kosong dan kita jelas dengan apa yang kita nak capai dalam hidup kita. Betul ke betul? Betul tak? So apa kita buat tuan-tuan dan puan? Kita pun anggaplah ini benih tuan-tuan. Ha, ni benih. Ha, ni benih kita. Kita pun tanamlah tuan-tuan dan puan agar benda tu nanti dia akan berhasil tuan-tuan dan puan. Ha. Ha, tak cukup dengan kita tanam tuan-tuan dan puan, kita apa ni, kita tabur benih ni, kita pun siram lah tuan-tuan dan puan. Kita pun siram lah. Ha, ni kuno air lah tuan-tuan, kita pun siram lah. Kita siram lah tuan-tuan dan puan. Eh. Ha, kita siram sikit lah tuan-tuan. Eh. Ha, kita pun siram lah tuan-tuan dan puan. Supaya benih tu boleh bercambah dan satu hari anda akan dapat kebaikan daripada apa yang anda rancang tu lah tuan-tuan dan puan. So, patutnya dia akan bercambah lah. By hukum alam tuan-tuan dan puan, dia akan bercambah lah. Cuma saya kalau nak tunggu dia bercambah tuan-tuan dan puan, live ni kena buat berapa lama saya tak tahulah. Tapi nak cerita apa tuan-tuan, inilah cerita dia. Dia patutnya dia bercambah tuan-tuan dan puan. Betul tak? Tetapi tuan-tuan dan puan tak perasan yang sesuatu berlaku along the way. Apa maksud saya tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, di awalnya kita clear, kita sangat jelas dengan apa yang kita nak capai. Tetapi lepas daripada tu tuan-tuan dan puan, something happen to us. Ada sesuatu berlaku dengan kita tuan-tuan dan puan, yang mana akhirnya membuatkan kita rasa kepala ni macam kita macam hilang daripada jalan asal tuan-tuan dan puan dalam buat satu perkara tu. Kenapa tuan-tuan dan puan? Yang ni saya nak bincangkan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar semua tuan-tuan dan puan. Sebelum saya sambungkan tuan-tuan dan puan, saya nak saya nak raikan beberapa sahabat-sahabat saya. Nur Kamila, terima kasih kerana join. Saiful Azwan, thank you kerana join Saiful. Muhammad Anwar, terima kasih. Nabil, terima kasih tuan-tuan puan. Semua join saya. Okey. So, tuan dan puan, pada pagi ni saya nak cerita tentang satu topik. Topik dia adalah kepala semak punca anda lambat berjaya. Okey. So, tuan dan puan,
kita kembali balik tuan-tuan. Kepala kita di peringkat awal buat apa saja ataupun nak masuk apa dalam bisnes apa saja, dia sangat clear tuan-tuan dan puan. Macam inilah rupa dia tuan-tuan dan puan. Okey, sangat sangat clear macam inilah rupa dia. Tetapi kemudiannya tuan-tuan dan puan, kita dah tanam benih dah ni. Kita dah tanam benih dah. Ya, kena tanam benih kan. Kita dah tanam benih dah, benih-benih kan. Okey. Tetapi lepas tu tuan-tuan ada sesuatu jadi, kepala kita semak. Sesemak mana tuan-tuan? Ha, sesemak ni tuan-tuan dan puan. Inilah jadi tumbuh tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, saya nak tanyalah tuan-tuan, kalau anda tengoklah pokok bunga ni, sebenarnya kita nak tanam apa ni tuan-tuan? Kalau anda boleh tekalah tuan-tuan, cuba anda teka tuan-tuan dan puan. Kan? Saya pun tak tahu nak panggil pasu apa ni tuan-tuan dan puan. Ada macam-macam berlaku. So, tuan dan puan, inilah punca sebenarnya, inilah punca kepala kita jadi semak tuan-tuan dan puan. Kenapa? Kita ni duk ambil satu-satu dalam hidup kita tuan-tuan dan puan. Duk ambil satu-satu dalam hidup kita. Kan? Kan kita dengar je, kita duk ambil satu-satu dalam hidup kita tuan-tuan dan puan. Kan? Asal dengar je orang bercakap, asal dengar je orang bagi idea, kita pun sambut tuan-tuan dan puan. Betul tak? Asal dengar je idea orang, ini paling best ni. Kadang-kadang idea tu kita dengar sekali je, terus kita sambut tuan-tuan dan puan. Oh, kita pun sambut tuan-tuan idea tu. Dan akhirnya tuan-tuan semak macam itulah tuan-tuan dan puan. Padahal hakikat sebenarnya tuan-tuan, hakikat sebenarnya adalah kita nak capai bendala ni. Ini yang kita nak capai sebenarnya. Yang ni yang sepatutnya kita capai dan sepatutnya kita buat. Okey. Tetapi sebab perangai kita kan, kononnya apa ni, terokai segala peluang. Kan? Hadapi dia macam-macam lah tu. Ada falsafah macam-macam lah. Cuba segala-galanya dah hidup kan tuan-tuan. Kita tak tahu mana satu kena. Yang ni lah tuan-tuan yang jadi kepala kita semua. Kita dengar idea dia ni, kita pun buat macam ni. Kita dengar idea dia ni, kita pun buat macam ni tuan-tuan. Kita dengar idea dia ni, kita pun tambah lagi. Tambah lagi tuan-tuan. Tambah kan. Kita pergi kelas sana, dia kata kena buat macam ni pula. Dah. Kita pun buat macam ni tuan-tuan. Pergi kelas sana tuan-tuan. Kita tambah idea. Pergi dengar dia ni pula, tambah idea tuan-tuan. So, akhirnya kepala kita macam ni lah rupa dia tuan-tuan. Semak lah semak. Kan? Kepala kita semak dengan macam-macam idea. Kepala kita semak dengan macam-macam pendapat. Kepala kita semak dengan macam-macam saranan. Kan? Tuan dan puan, hati-hati sebenarnya. Kenapa tuan dan puan? Benda ni lah yang melambatkan kita untuk berjaya. Dan silap ibulah tuan-tuan, ada yang tak berjaya-jaya sampai sekarang. Kenapa tuan dan puan? Dia terlupa matlamat asal. Ya betul tuan-tuan, ada yang kata apa tau. Kita kena berubah ikut keadaan. Masalahnya tuan-tuan, kalaulah anda terasa bila tengok video saya ni, tak betul lah apa yang anda cakap tu. Ya, anda tak berjaya-jaya sampai sekarang ni. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab anda tak tergolong dalam golongan tu. Anda sebenarnya tergolong dalam golongan semak kepala tuan-tuan dan puan. So tuan dan puan, apa saya nak cadangkan kepada anda tuan dan puan? Saya cadangkan, tolong remove tuan-tuan. Tolong alihkan perkara-perkara yang semak ni tuan-tuan dan puan. Kan? Alihkan tuan-tuan dan puan. Alihkan. Alihkan tuan-tuan dan puan. Alihkan perkara-perkara yang menyemakkan anda ni semua. Sebab dia akan buatkan kita ni spend kita punya energy, masa dan time kita pada benda-benda yang tak patut sebenarnya tuan-tuan dan puan. Alihkan tuan-tuan dan puan. Dan saya tahu kadang-kadang kalau kita nak alihkan sesuatu, contoh macam ni kan, dia dah berakor dah tuan-tuan. Nampak tak? Dia dah berakor. Maksudnya apa? Ada benda yang kita tak nak alihkan sebab dia dah bagi manfaat pada kita sikit dah. Tapi percayalah tuan-tuan dan puan, inilah yang menjadikan kita ni semak kepala. Saya tahu tuan-tuan dan puan, semua di sekeliling kita bagus. Tetapi tuan-tuan dan puan, bila kita fokus pada semua di keliling kita, akhirnya kita dapat jugalah semua yang di sekeliling kita, tapi dapat dalam kuantiti yang kecil. So why don't tuan-tuan dan puan, Anda fokus pada benda ni sebenarnya. Kan? InsyaAllah dia akan bercambah tuan dan puan, dan anda boleh pergi jauh dalam hidup anda sebenarnya. Okey. Dan tuan dan puan, ada satu benda saya lupa nak beritahu. Kan kalau anda letak banyak-banyak benda dalam hidup anda macam ni, kan? Kan? Anda letak banyak-banyak perkara dalam hidup anda macam ni kan? Perasan tak? Anda kena juga siram kepada benda-benda yang sepatutnya anda tak siram. Maksudnya apa tuan dan puan? Anda terpaksa menghabiskan tenaga pada benda-benda yang tak patut. Kan? Sebab yang ni pun hidup juga. Tapi ini yang paling best tuan-tuan dan puan. Benda-benda yang hidup ni tuan-tuan dan puan. Benda-benda yang hidup ni, kadang-kadang kita perasan dia hidup ni
tanpa apa ni, tanpa kata orang tu, tanpa kita sedar, last kali jadilah semak macam ni kepala kita. Maksud apa tuan-tuan dan puan? Kadang-kadang kita tak perasan tuan-tuan puan kan, semak ni datang secara tidak kita undang kan, dan dia ni akan beraja di hati kita dan beraja di kepala kita, dan yang inilah yang membuatkan anda lambat untuk berjaya tuan-tuan puan. Jadi tuan-tuan puan, pada semua sahabat-sahabat FB saya, saya minta anda tuan-tuan puan, number one, start removing tuan-tuan. Tolong alihkan semak-semak dalam kepala anda ni. Tolong alihkan semak kepala anda tuan-tuan puan. Saya tahu dia ni ada juga, ada beberapa semak ni membawa kebaikan pada anda, tapi still juga dipanggil semak tuan-tuan puan. Alihkan tuan-tuan puan, alihkan, alihkan tuan-tuan puan, supaya anda dapat fokus tuan-tuan puan. Okey, sebab kalau anda tak dapat fokus ni tuan-tuan puan ya, anda akan rugi tuan-tuan puan, dan anda akan rasa macam kejayaan tu jauh sangat, susah sangat nak capai kejayaan. Okey, so itu saja tuan-tuan puan, pendek je hari ni tuan-tuan puan, perkongsian saya, sekadar ingin tuan-tuan puan memberi anda sedikit idea tentang apa yang berlaku pada kita, diri kita sebenarnya, dan sebenarnya apa benda ni juga berlaku pada orang lain tuan-tuan puan. Cuma kita ni terlampau ego untuk mengakui benda ni, dan kita rasa aku tak ada macam ni, aku okey je. Hati-hati tuan-tuan eh. Sesungguhnya tuan-tuan, orang yang paling bodoh adalah orang yang paling ego tuan-tuan puan. Dan orang yang paling bodoh tuan-tuan adalah orang yang paling tidak mahu mengakui sesuatu kerana dia rasa dia betul. Tuan-tuan puan, hati-hati dengan rasa betul tuan-tuan puan, kerana bukan semua rasa betul tu betul. Okey, so saya mohon sangat tuan-tuan, cuba lihat balik kehidupan anda, tolong keluarkan benda-benda yang semak kan, dan fokus pada benda yang anda ingin bangunkan tuan-tuan puan. Okey, dan insya-Allah tuan-tuan, anda akan dapat pokok bunga yang secantik ini dalam hidup anda, anda akan dapat kejayaan yang seindah ini dalam hidup anda tuan-tuan puan. Okey, so hari ini tuan-tuan puan, itu saja daripada saya tuan-tuan puan. Tajuk saya hari ini adalah kepala semak punca kita lambat berjaya. Okey, saya harap perkongsian yang pendek ni tuan-tuan bagi manfaat kepada anda semua, dan moga-moga tuan-tuan puan, you can learn something from this tuan-tuan puan, dan membawa kebaikan pada anda. Okey, boleh eh. So tuan-tuan puan, kepada yang baru join saya tuan-tuan puan, anda kena tengok wall saya balik. Saya ada tadi buat sedikit analogi tuan-tuan puan, untuk kita buat renungan bersama kenapa kita lambat berjaya. Mainly tuan-tuan puan, sebab kepala kita semak, duk fikir banyak perkara lah. Okay, anda kena tengok video saya lah yang sebelum-sebelum ni. Okay, so terima kasih Muhammad Khalil kerana join saya, Faris Idrus, terima kasih kerana join saya Faris, Muzakir, terima kasih kerana join saya Muzakir, Zamri, Tuan Zamri, terima kasih kerana join saya Tuan Zamri, Saiful, Azwan, semualah tuan-tuan puan, terima kasih kerana join saya. Moga-moga tuan-tuan puan ada kebaikan yang anda dapat daripada sesi ni, dan moga-moga tuan-tuan puan dia menjentik hati kita untuk pergi lebih jauh dalam hidup kita tuan-tuan puan. Okay, so jumpa lagi tuan-tuan puan dalam live saya yang akan datang. Saya akan berkongsi tuan-tuan tentang banyak perkara yang boleh membuatkan kita terpandu dan terarah dalam melakukan sesuatu. Okay, boleh tuan-tuan puan eh, insyaAllah tuan-tuan puan, kita jumpa lagi dalam sesi saya yang akan datang. Assalamualaikum tuan-tuan puan.